Sidang khas hari ini juga turut mendengar pembentangan Kementerian Kesihatan Malaysia berhubung situasi COVID semasa COVID-19 di negeri Selangor. Kalau kita lihat di negeri Selangor, semakin banyak daerah telah pun menjadi zon merah ataupun red zone. Sidang khas dimaklumkan terdapat peningkatan kes COVID positif di dua kawasan, iaitu Flat Sungai Emas, Flat Sungai Emas, Jalan Emas 31 dan Jalan Emas 32 di daerah Kuala Langat. Yang kedua, di Pus Plaza Hentian Kajang, Hulu Langat, daerah Hulu Langat. Di Flat Sungai Emas sehingga 24 Oktober, 4 saringan telah dilaksanakan dan 42 individu didapati positif COVID-19. Manakala di Plaza Hentian Kajang, sebanyak 909 saringan telah dilaksanakan dan 63 individu didapati positif COVID-19. Sehubungan dengan itu, di atas nasihat Kementerian Kesihatan Malaysia, sidang hari ini bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan ataupun PKPD di Flat Sungai Emas, Jalan Emas 31 dan Jalan Emas 32 serta Plaza Hentian Kajang bermula pada 28 Oktober sehingga 10 November 2020. PKPD Flat Sungai Emas, Jalan Emas 31 dan Jalan Emas 32 melibatkan 7 blok flat serta rumah teres dengan jumlah 1,300 penduduk. Manakala bagi PKPD Plaza Hentian Kajang akan melibatkan seramai 7,500 penduduk. Dengan pelaksanaan perintah ini, semua penduduk dikendaki mematuhi SOP yang ditetapkan. Antaranya, saya tak sebut semua, antaranya semua penduduk yang terlibat tidak dibenarkan keluar masuk daripada kawasan PKPD kecuali kes-kes kecemasan. Semua ibadah ditutup sepanjang tempoh ini. Semua sektor ekonomi juga tidak dibenarkan. Bukan rekreasi, sosial dan budaya juga tidak dibenarkan. Seperti biasa, KKM akan melakukan saringan dan bersasar kepada penduduk yang terlibat. Walau bagaimanapun, bekalan makanan akan dianggihkan dan dikoordinasikan oleh Pusat Kawalan Operasi Bencana Negeri.